Okay, mesyuarat Majlis Presiden pada tengah hari ini, kita telah pun berbincang beberapa perkara yang melibatkan perkara-perkara berkaitan dengan parti, berkaitan dengan jawatan kuasa disciplinary dan juga beberapa perkara lain yang berkaitan dengan urusan kerajaan. Yang pertamanya, Majlis Presiden hari ini telah pun berbincang dengan panjang lebar berkaitan dengan siri-siri transformasi ataupun perubahan-perubahan yang akan dibuat khususnya dari segi penyusunan semula susunan parti, sama ada di peringkat cawangan, di peringkat bahagian, di peringkat negeri dan juga di peringkat pusat. The party, we have this code of practice for party members, which also every members need to adhere to, which is guidelines and those practices which has been stipulated clearly in this code of practice. No, in fact, party, we are open for any criticism from the party as long as it is very constructive and it can bring goods and for the party. So this critics, this kind of criticism or this kinds of suggestion is welcomed by the party. In fact, so I don't think that is something which prohibit or it is a hindrance to the party members to make any comments to the party. Saya cuma bagi sedikit tambah. Kerana saya nampak media tanya soalan secara spesifik, memang kita tadi merujuk kepada kes-kes yang dibawa oleh jawatan kuasa disiplin, memang ada unsur-unsur fitnah. Okay, sesuatu yang tak pernah berlaku, tak terasas, itulah yang dimaksudkan melanggari peraturan dan itulah yang dikatakan aspek yang melanggari kod etika seorang ahli parti yang telah dimuluskan bukan hari ini, sebelum itu. Jadi saya rasa ini kena jelas. Nah, jangan pula hari ini kononnya Majlis Presiden buat keputusan get order, tak boleh cakap tidak. Selagi mematuhi apa yang telah direstui, apa yang boleh dibuat, buat. Okey, nak bagi apa ni kritikan semasa apa di mesyuarat agung, buat, tak ada masalah. Tetapi kalau kita melakukan sesuatu fitnah, tak ada asas, itu dia kena bertanggungjawab. Jadi tadi kita bincang agak lama dengan Datuk Sri Kong semua, dan saya rasa kes yang mengatakan seseorang itu pembohong, penipu, jadi itu akan datang kesan kepada pemimpin baik peringkat kebangsaan ataupun negeri. Jadi kes ini yang perlu diteliti, disiasat oleh jawatan kuasa disiplin, bawa kepada kita, dan itu yang dimaksudkan kes serius begini, menjatuhkan imej parti. Saya cuma nak mengesahkan kehadiran semua yang hadir. Hari ini kita membincangkan kes disiplin secara am. Tak ada memikirkan, tak ada fikir terhadap sesiapa. Dan kes yang dirujuk oleh untuk buat keputusan di peringkat lembaga, kita buat keputusan hari ini. Tapi tak sebut dengan kes tadi, sama ada orang pun diambil tindakan, berminit-minit tindakan, maka kesannya ialah berdepan dengan ejen. Tak ada, kita tak sebut. Tetapi dalam kes ini, cuma kita membincang secara pandangan lebar. Sekarang kita berdepan dengan cabaran besar. Kita kena berdepan dengan pilihan raya ke-13 dan kita meniru ahli supaya bersatu padu. Dr. Wong, where is the president and the deputy president? No, they were here. They were inside. They were in the meeting and discussed together because they have some other matters, so they left the meeting earlier. Is there any specific reason? No, there's some other important matter to attend to. Both of them were inside, were in the meeting, and we discussed it. Sebab apa? Mungkin siang ada
membuat police report bagi pihak dan mesti on ticket dan siapa komen dan Wong. Ya, dia berhak apa membuat apa saja. Kita bukan saja tengok dia membuat laporan untuk orang-orang tertentu. Malah dia, kalau dahulu dia mengkritik seorang pemimpin itu, tetapi hari ini apabila pemimpin itu tidak ada, dia pula menyokong pemimpin itu. So what kind of stand that he has in this case?